Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel The Naik Hati Network. Jadi alhamdulillah syukur bertemu kita sekali lagi. Jadi semalam kita dapat tetamu istimewa lah untuk projek belajar bahasa Al-Quran menggunakan aplikasi Tinggoran. Jadi semua kenal Mawi kan, Mawi World. Alhamdulillah semalam Mawi menjadi tetamu kami dalam satu program review aplikasi ini, teknologi yang pertama kat dunia ni belajar bahasa Al-Quran khusus khusus untuk orang umum. Ini bukan untuk yang dah pakar lah, seperti ustaz dan ustazah. Ini untuk orang umum. Kita tahu nak belajar bahasa Arab Al-Quran ni, dengar perkataan nahu dan sorof ni kita dah give up lah. Jadi alhamdulillah, izin Allah, kita mengambil iktibar. Kalau kita tengok kan, anak-anak kita, terutama yang dah ada anak lah kan, baby tu, bila dia mula pandai bercakap tu, dia tak menggunakan konsep grammar, nahu, sarf. Anak-anak kita belajar dengan perkataan, ataupun kita patut kosa kata, ataupun harfiah lah, harfiah kan. Begitu juga kalau kita tengok pekerja-pekerja asing datang daripada Malaysia, pada Nepal, daripada Bangladesh, Vietnam kan. Dalam masa 2-3 bulan mereka dah boleh menguasai bahasa Melayu, walaupun bukan lancar, tetapi mereka bermula dengan harfiah, perkataan-perkataan. Dan paling teruk sekali, biasa mereka mula dengan perkataan-perkataan yang kasar sikit lah. Daripada situ, dari perkataan-perkataan ini mereka bentuk hingga menjadikan satu ayat. Dan daripada situ kemudian dia belajar nahwu dan sharf. Itu konsep yang kita bawa dalam Tinggoran untuk kita memahami bahasa Al-Quran. Kita tak pergi kepada peringkat yang tinggi, tapi kita bermula daripada peringkat yang rendah, iaitu kosa kata. Dan alhamdulillah kita boleh dengar apa yang Mawi katakan ni lah. Saya nak ikan Nusa Jawi tu, dia seiring sebenarnya dengan Tinggoran ni. Jadi saya berharap sangat-sangat supaya kita dapat mengajak anak-anak kita untuk sama-sama kita faham dan khatam Quran. Jangan hanya khatam Quran, tapi kita faham apa yang kita baca. InsyaAllah lah, saya pukul sampai ayat kursi sebenarnya. Baru sebulan, bagilah lama sikit. Sebab benda tu pun kita tak boleh kata nak melaju sangat, takut kita, betul tak? Kita ambil relax sikit, dalam 5-2 minit kita main tank, okay lah tu kan. Lepas tu kita boleh ulang balik. Kalau laju sangat pun takut kadang-kadang macam terror kan, nanti dah lupa balik. Saya buat itu. So saya harap visi kita untuk mendapat 100 juta pengguna Tinggoran tercapai, dan untuk 100 ribu usahawan tercapai juga. Dan saya kira selagi kita hidup ni, kita sampai je lah benda-benda yang baik. Jadi kami semua jemput lah semua yang menonton video ni untuk sama-sama menggunakan teknologi pertama yang dibangunkan oleh anak Melayu Islam Malaysia. Itu yang luar biasa, yang sekarang dah ada 4 bahasa, Melayu, Indonesia, Inggeris dan Turki. Ada lagi beberapa bahasa yang akan diumumkan. Dan modul yang ada ni bukan modul yang final, tetapi kita ada lagi pembangunan-pembangunan modul-modul baru yang akan kita lancarkan satu demi satu dalam tempoh-tempoh yang tertentu lah. Jadi misi kita akhirnya orang umum faham bahasa Al-Quran, dan kemudian dia nak pergi lebih lanjut lagi, dia boleh belajar dengan pakar-pakar bahasa, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah yang pahir dengan tafsir dan tadabbur Al-Quran. Jadi kepada semua yang menonton, boleh pergi bahagian description, boleh klik link apps Tinggoran untuk mendaftar secara percuma, guna secara percuma. Dan bila kita nak belajar secara keseluruhan, itu yang baru kita bayar lah dengan yuran sekali seumur hidup. Dan kepada rakan-rakan yang nak jadi affiliate, hanya perlu beli produk je, dan kemudian kita boleh jual produk tu sekali seumur hidup, dan kita boleh gunakan link tu sampai bila-bila, dan kita boleh sebarkan kepada seluruh dunia yang ada bahasa yang kita gunakan. Dan juga kalian boleh klik
bahagian sistem kita di mana kita ada kelas-kelas kita setiap hari daripada pagi sampai malam. Jadi kalian boleh pilihlah waktu-waktu tertentu untuk kita tengok preview, demo produk dan sebagainya. Jadi sebagai penutup, mari kita dengar lagu yang memang bagi saya memberi sentuhan hati saya lah, daripada Mawi. Semoga kita berjumpa lagi di dalam sesi-sesi yang lain. Sekian, terima kasih. Terima kasih.